sadri wa yasali amri wa lu udatani nisan ya kau kau li roh bin zikna alam wa zubna alam ya alam amin ya roh bayan amin amin alhamdulillah ok terima kasih ok jadi uh, untuk nak bagi banyak jadi saya akan Allah Allah bar saya akan terang kemudian awak tengok tak faham awak tanya saya harap awak responlah eh okey jadi dekat sini tengok kat sini soalan pertama dia kata cari nilai h cari nilai h h tu sebagai objek ke image ah ha, h objek ke image objek ya yeah. h tu adalah objek so bila objek kita akan gantikan h dalam x so kita dapat dekat sini adalah H kuasa 2 tambah H tambah 4 sama dengan 16. Di mana ini bermaksud X, uh, X tu kita gantikan dengan nilai H sebagai objek dia. So you dapat dekat sini adalah... Eh, So, you dapat H kuasa 2 tambah dengan H Tambah dengan empat sama dengan enam belas. So kita selesaikan H kuasa dua. Tambah H. Kat sini kamu akan dapat tolak dua belas sama dengan kosong. Jadi kita akan fakturkan. Tekan je kalkulator EQN. You dapat jawapan H ialah tiga dan H satu lagi ialah negatif empat. So dalam bracket, bracket H tolak 3, H tolak, eh, tambah 4 sama dengan kosong. Ingat, pemfaktoran, pemeriksa akan semak pada nilai A dan B. H darab H, you dapat H kuasa 2. Then negatif 3 darab 4, you dapat negatif 12. So you dapat K1 di sini. Dan soalan tanya nilai H. Jangan biarkan dia dalam dua jawapan. Sebab H kita di sini dah ada tiga. Maka yang sini H kita punya jawapan ialah negatif empat. Ha. Okey. Sebab tu soalan kat sini dia kata cari nilai H. Bukan nilai-nilai. Kalau dia melebihi satu nilai, dia akan sebut uh, cari nilai-nilai. Okey. Then, you tengok soalan B dekat sini, tentukan nilai A, B dan C. Okay, saya akan tunjuk dua-dua uh, soalan ini, kemudian saya akan tunjuk juga lakaran graf. Okay eh. Sekarang dia kata antara kosong dengan tujuh. Macam mana graf ini boleh diperoleh? Iaitu caranya buat jadual. Ini awak punya X, ini awak punya GX. Kita akan masukkan kita punya range atau julat nilai terkecil, nilai terbesar dan satu lagi kosongkan awak punya paksi Y. Okey, apa maksudnya ni? Kita gantikan X dengan kosong. 3 darab kosong, kosong tolak 6, negatif 6. Dia dalam modulus. So, negatif 6 dalam modulus akan jadi positif. Satu lagi, 3 darab 7, 21. 21 tolak 6, kita dapat 15. So, di sini 15. Dan satu lagi, kita akan ambil 3x tolak 6 sama dengan kosong. Okey, ya kamu akan selesaikan 3x sama dengan 6 dan x kamu dapat 2. Ha, maka bila kita buat graf sebab nilai paling kecil kosong, nilai paling besar 7, jadi kita akan buat paksi x kosong, paksi x 7, kemudian satu lagi y kan kosong di mana nilai dekat sini ialah 2. Masa X kosong, paksi Y kita ialah 6. Masa X2, Y kita kosong. Masa X7, Y kita ialah 15. Ah buat je macam tu. Maka dapatlah gambar seperti yang ada dalam soalan. Okey, jadi dekat sini ingat bila dia suruh lakarkan graf, ambil julat terkecil, ter julat terbesar, letak kiri, letak kanan, tengah-tengah, kosong yang kat bawah sebab kita nak cari paksi y ni kosong x nya berapa maka kat sini kita dapat x2 boleh okey itu kalau dia suruh lakarkan graf dalam soalan ini dia bukan suruh lakarkan graf tetapi dia suruh cari nilai a nilai b dan nilai c nilai a berada di mana paksi x ke paksi y nilai a ni Pak CY. Pak CY. Bila dia pelanjang Pak CY atau kat sini Pak CGX, X-nya berapa? Kosong. Ya, yeah, X-nya ialah kosong. Jadi, awak akan dapat 3 darab kosong tolak 6. Ah, so selesai 3 tolak 0, 0 tolak 6 Dapat negatif 6 Maka positifkan dia sebab keluar modulus Maka A kita ialah 6 Okey, A dapat 6. Sekarang kita tengok kita nak cari B. B berada di paksi apa? X. Berada di paksi X. Maka Y-nya apa? Kosong. Y-nya kosong. So, buatlah yang ini tadi. Maka B kita dapat 2. Manakala C, C, C adalah X. C adalah X. Kita tengok C itu paksi Y-nya apa? Kalau kita tengok pada graf paksi Y iaitu Y-nya ialah 15. Jadi awak ambil 3X tolak 6 sama dengan 15. Dia dalam modulus sebenarnya dia akan jadi 3X tolak 6 sama dengan 15. Satu lagi 3X tolak 6 sama dengan negatif 15. Tetapi kenapa tak perlu buat yang ini sebab kita memang nak cari yang 15 sahaja. Ha, tapi sebenarnya kalau dia tak ada gambar ni, soalan cuma kata cari objek bila image 15, awak akan buat 1, 15, satu lagi negatif 15 untuk persamaan yang berada dalam modulus. So, selesaikan you dapat 3x sama dengan 21, maka x nya dapat 7. Jadi, dekat sini awak tuliskan, tulislah a sama dengan 6, B sama dengan 2 dan C sama dengan 7. Clear? Ada soalan? Boleh setakat ni? So, walaupun soalan dia suruh kita A, B, C tapi saya ajar kamu lakarkan graf saya ajar juga untuk mencari nilai X nilai X bila uh, dia dalam modulus so you punya Y yang akan ada dua nilai satu positif, satu negatif Ah, uh, jadi saya akan campurkan bentuk-bentuk uh, soalannya -bentuk soalan yang mungkin ditanya untuk Uh, subtopik ini. Okay. Okay, next. Dia kata cari nilai maksimum dan minimum bagi fungsi. Seterusnya cari pasangan pasti simetri. Saya tambah lakarkan graf. Okay, so awak tengok bila dia kata maksimum, minimum, paksi simetri, lakaran graf. Apa yang perlu kita buat? Uh, apa yang kita perlu buat? Penjemputan. Yeah penyempurnaan kuasa dua. Ya, eh? yeah, betul. Apa formula penyempurnaan kuasa dua? Form 5 senyap je eh. Apa penyempurnaan kuasa dua? Wah, tu tu ini. Ah, tu tu ini. Tu tu A, tu. A A A A A, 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 A. A, A, kurungan. Kurungan. Asal apa X, X. X. Tambah ke tolak Tambah. Tambah. B. B. B per 2A. Ya. 2A. Then dengan Tolak Kuasa 2 Oh tolak, Kuasa dua Tolak uh, Dengan B kuasa 2 per 4 A kan Ya yeah. Tambah Tambah C Yes good Okay masukkan Okay Awak ingat ya uh, Kalau macam pelajar Irlia ada tak Irlia Irlia, Ifa ada tak Idlan 4B ada tak Tak ada seorang pun 4B Okay Ah, uh, okay, good. Ha, uh, hari tu ada kawan kamu eh, seorang pelajar yang India tu, anak cikgu siapa tu kan. Uh, dia dia ikut cara buku teks. So walaupun saya suruh guna cara ni, dia dah biasa. So tak apa pun, biarkan. Tapi dia buat tu betul, cuma panjang sikit. Jadi yang saya buat ni, dia selamat untuk apa-apa soalan. Jangan kata, oh cikgu A ni positif kan eh? No. A positif kan kalau soalan cari julat. Nanti kita tengok. Yang ini tak. A ni apa-apa saja. So senarai saja. A kamu negatif 2. B kamu kat sini ialah 3. Dan C kamu kat sini ialah 1. Dan apa yang perlu kamu buat, substitute saja nilai. Masukkan. A, A dia negatif 2. X. Tambah B. B nya 3 per 2 A kuasa 2 tolak B kuasa 2 per 4 A tambah C. So negatif 2 X dia dapat sini negatif 3 per 4 kuasa 2. Okey, dekat sini tekan je kalkulator. Eh, 3 kuasa 2, dia wala macam mana dia tetap jadi negatif. Walaupun B ni positif ke, B ni negatif ke, dia jadi negatif. Sebab formula kita memang negatif. So, ini negatif-negatif jadi positif. So, kat sini jadi 9 per 8 tambah 1. So, you dapat jawapannya adalah tambah 17 per 8. Awak oh, tekan kereta lah. Jadi, sampai sini dah berbentuk, dah bentuk seperti A, X tambah P, kuasa 2 tambah Q. Dah sampai bentuk ini, baru boleh jawab soalan. Maksimum ke minimum graf ni? Maksimum. Ya, yeah, maksimum. Kenapa maksimum? Kurang dari kosong. Ya, yeah, A-nya kurang dari kosong. So, dia adalah maksimum. Apa titik maksimumnya? Q eh uh, ah. Ha. 17.8. Uh, titik maksimum. Oh, x y koordinat tu kan? Ah, uh, kalau dia titik kena ada dalam koordinat. So seperti ini. Uh, eh. Kalau dia tanya nilai, okey, dia tanya nilai maksimum, okey. Kalau dia tanya nilai maksimum, maka nilai maksimumnya kat sini adalah 17 per 8. Kalau dia tanya paksi simetri seperti pada soalan, mesti tuliskan X sama dengan negatif 3 per 4. Kemudian, kalau dia kata lakarkan graf, buatlah graf masam. Titik sini negatif, ok. Negatif 3 per 4, 17 per 8. X negatif bermakna paksi Y berada di kanan dia. Okey, dia kata nilai sini adalah 17 per 8. C kita, C kita ialah sa 1. Bermakna paksi X berada di bawah. Itulah karan graf. Okey, clear? Cikgu. Ya. Yeah. Uh, X tu dia tukar tanda cikgu? Uh, X tukar tanda lah ni. Oh, ya Allah subhanallah. Allah akbar. Terima kasih. Siapa tu? Ha? Ah? Akram. Ah, ha, akram. Terima kasih akram. Ah, ha, terbaliklah ni. Allah Akbar. Okey, terima kasih. So, Pak Si Y kita akan berada di si kiri dia. Ah, ha, tu dia. So, sini satu. Ah, ha, macam itulah. Alhamdulillah. Terima kasih akram. Okey, ah, ha, tu dia. Okey, ha, hati-hatilah ya. Okey, kenapa apa yang masuk akram tukar tanda tadi? Ni, ni eh, ha, ni saya terpandang atas ni tadi. So, dia akan jadi X tolak 3 per 4 sama dengan kosong. Maka X-nya sama dengan 3 per 4. So, paksi simetrinya pun positif. Okey, boleh? Okey, tengok sini. Ha, nampak ni. Seterusnya. Ni saya saya uh, tak banyak persoalan. Ada lima muka surat. Uh, dia fokus pada bab satu, bab dua. Banyak bab satu, bab dua lah ni. Ah, uh, nampak. Ah, uh, fungsi. Uh, ni sikit-sikit ni tak payahlah lah ni. Okey, saya akan detailkan semua. Uh, Okey. Uh, mana dia? Okay. Okey. Dia kata raja 6 menunjukkan graf 2x tolak m. Ha. Then dia kata jika julat bagi gx okay, untuk domain antara kosong g6, kosong gx6. Ha, di sini. Ha, eh. Maksudnya ini untuk paksi, y, uh, paksi gx. Ini you punya paksi x dari kosong sampai ke n. Dia kata carikan nilai m dan n. Nilai m, m dengan n. Ini m, ini n. Akram, kau kat Tasi Puteri ke Kota Puteri? Tasi Puteri. Tasi Puteri. Okay. So, kamu akan dapat ni 2X tolak M. Okay. Dia nak kamu cari nilai N. Nilai N ini berada di paksi X. Jadi, kita akan gantikan X kita dengan N. 2N tolak M. N-nya jadi N 6. Sama dengan 6. Ah, ha, Itu dia persamaan dia. Dan satu lagi kita tengok dekat sini Kita tahu X2 X2 jadi 2 darab X X2 tolak M sama dengan Bila 2 paksi Y kosong ha, Macam tu Jadi negatif M sama dengan negatif 4 Maka M kita dapat 4 Dapat 4 masuk di atas 2N tolak 4 sama dengan 6 jadi 2N sama dengan 10N kamu dapat li 5. Ha, faham? Sebab dia suruh kita cari nilai M dengan N. Jadi dekat sini saya harap kamu faham cara nak baca graf. N nilai pada paksi X. Okey. 6 nilai pada paksi Y. Jadi X-nya N. Y, paksi Y-nya 6. So awak selesaikan dapat N 5. Ha, okay, N5 ni setelah kamu dapat dari M lah. M, 2, X ni N. 2N tolak M sama dengan 6 yang atas. Dapat, awak dapat M masuk dalam sini. Boleh? Then, awak tengok dia kata cari julat. Ha, ini dia. Bila dia kata cari julat, dia dalam modulus. So, dekat sini sekiranya X, uh, N, uh, M kamu salah-salah lah. 2X tolak M tolak 4 dia dalam modulus lebih besar sama dengan 4. Jadi dekat sini apa yang perlu kamu buat? Satu kita buat 2x tolak m lebih besar sama dengan 4. So awak akan, eh sorry sorry, m lah pula. M je berapa? 4 kan? 4 eh. Okay, sini 4. Ah ha, itu dia. Jadi kita akan buat 2x lebih besar sama dengan 8. X lebih besar sama dengan 4. Itu satu. Okey dan satu lagi apa yang perlu kamu buat adalah kita ubah satu kita buat lebih besar positif okey kemudian satu lagi kita tukar pada lebih kecil jadi kat sini kamu akan dapat dua jawapan so you akan dapat satu lagi sebab ini dia ada dua eh so nanti kita akan tengok uh, sebab dia kata cari julat gx sama lebih besar sama dengan 4. So gx kita sebab dia, dia dah bagi ke atas ni. Ah ha, macam tu. So lebih besar sama dengan 4. Jadi yang satu lagi dia bila bila dia lebih besar sama dengan 4 maksudnya kita nak nilai uh, a eh eh okey sebab dia dalam modulus satu kita buat 4 satu lagi kita buat negatif 4. Okey lebih besar 4 dengan kita akan buat kurang sama dengan Okey, satu lebih besar, satu lebih kecil. Okey, so awak tengok eh, kita buat 2x tolak 4 kurang sama dengan negatif 4. Maksudnya, kenapa ni sebenarnya bila kamu ubah dia, ubah tanda kan, ni awak bahagi dengan nombor negatif. 4 ni kita bahagi dengan nombor negatif, jadilah negatif 4, maka tanda berubah. Maka kat sini awak akan dapat 2x kurang sama dengan kosong. Jadi X kurang dari kosong. So, apa yang perlu buat? Kita tengok dekat sini, kita ada uh, ada kosong, kita ada empat. Dia kata kurang kosong dengan lebih besar empat. Jadi, kamu akan ada dua jawapan. Dia berbeza dengan soalan yang seperti ini. Sekejap eh. Ah, ini kalau soalan seperti ini, yang ini sebab dia tak ada modulus. So, ini you expand sahaja. You akan dapat 3x 2 tolak 15x tambah 2x tolak 10 tolak x tambah 5 lebih besar kot, 0. Susun. Okey, ambil dulu 3x cos 2 15 tolak 1 negatif 16 tambah so negatif 14 x negatif 10 tambah 5 kita dapat negatif 5 so dia lebih besar kosong kita faktorkan Okey, kita faktorkan apa dapat tekan kalkulator apa dapat Allah Akbar. Cuba tekan kereta nak apa? 5 Dapat? 5 dengan, dengan, negatif 1 per 3 5 dengan? Negatif 1 per 3 Ok semua orang dapat tak? Semua orang dapat tak tekan kereta? So dekat sini awak akan buat X Tolak 5 Okey, 3x tambah 1 lebih besar kosong. Pemeriksa akan semak seperti biasa saya kata dia semak dekat A. X darat 3x dapat ini. Negatif 5 darat 1 dapat ini. Okey, betul. Jadi dekat yang ini barulah saya kata A-nya mesti positif. Bila A-nya positif, kita ubah. Bila kita ubah A, maka semua turut berubah. Apa maksud turut berubah semua? Ini kalau dia negatif. Okey, dalam kes ini, ni dah betul lah. Kalau lah sini negatif eh. Contoh, dia negatif 3x kuasa 2 tambah 14x tambah 5. Dia kata lebih besar kosong. Bila dia negatif, saya akan ubah. Ingat ya, saya ajar kamu ubah. Sebab saya ada step lain. Dan bila berubah, tanda ini juga berubah maka jalan kerja kamu nombor kecil sebelah kiri nombor besar sebelah kanan okey kemudian huruf kita tengok huruf kita x ditulis pada tiga tempat tandanya memang tandanya memang macam ini dan saya akan letakkan positif. Kenapa saya letak positif? Sebab A saya positif. Dan memang saya gunakan A positif. So positif, negatif, positif. Dia kata lebih besar kosong. Maka saya akan ambil kawasan yang positif. Positif dari mana? Kita akan ambil positif dari tiang ni pergi ke kiri. Dari tiang ni pergi ke kanan. So X kurang negatif 1 per 3. X lebih besar li 5. Tetapi sekiranya soalan kata kurang. Kalau kurang kita ambil yang negatif. Negatif dari pagar ni sampai pagar ni. So kita akan negatif 1 per 3. X sini 5. Yang ini yang biasalah yang akan ditanya biasanya ini pun sama ha kalau dia cari julat so cuma yang saya nak beri penekanan bila julat make sure you punya kod uh, apa ni factorize ni kamu punya faktoran ni you mesti check betul tak ha uh, sebab kalau kamu guna kaedah faktoran ni dalam uh, kalau guna kalkulator contoh eh kalau soalan saya uh, 6x kuasa 2 tolak 28x tolak 10 Awak tetap dapat jawapan yang sama. Ha, sebab apa? Sebenarnya kalkulator automatic dah simplify. Dia permudahkan. Ha, jadi sebab tu saya kata kalau dia macam ni. Nampak tak? 6, negatif 28, negatif 10. So jawapan kamu dapat yang ini. Then you check. Uh, X darat 3X. 3X kuasa 2. Alamak. Kamu punya 6. Ha. So maksudnya perlulah letak 2 kat luar. Aa, itu baru betul. Sebab tu saya pernah ingatkan pemfaktoran ni nak selamat sebenarnya kita guna formula yang negatif B. Plus minus square root B kuasa 2 tolak 4AC per 2A. Formula ini diberi. Okey boleh? Okey kita teruskan tengok sini. Saya nak kamu analisa graf. Rajah 8 menunjukkan graf fungsi fx, px kuasa 2 tolak 4x tolak q. Okey, dia kata mempunyai titik maksimum 1, negatif 1, 5. Jadi, titik maksimum dah diberi. Persamaan yang diberi dalam kuadratik. Jangan risau, senaraikan saja. Oh, sorry. A kamu ialah P, B kamu ialah negatif 4, C kamu ialah negatif Q. Formula kita A, X, tambah B per 2 A kuasa 2 tolak B kuasa 2 per 4 A tambah C. Ha, buat je macam tu. Okey, then kita selesaikan P, X, negatif 4 bagi 2, so dapat negatif 2 per P, kuasa 2, ini awak selesaikan. Negatif 4 kuasa 2, 16. Negatif 16 bagi 4P. So, awak dapat sini jawapannya ialah negatif 4 per P tolak Q. Faham tak setakat ni? Faham. Okey. Jadi, soalan kata titik maksimum negatif 1. Titik maksimum tu kita dapat dari mana? X-nya ambil X tolak 2 per P sama dengan kosong. Jadi X sama dengan 2 per P. Tapi kita punya kat sini X kita ialah negatif 1. Maka kita akan ambil 2 per P sama dengan negatif 1. Maka bawa sana P, negatif P. Sorry eh, ni bawa sana kan? Negatif P sama dengan 2 jadi P sama dengan 2. Faham? Boleh? Jadi maksudnya okay, jawapan... Ya, ya. Oh, Macam mana cikgu nak tahu titik maksimum tu kalau dekat jumlah kuasa 2 ni? Okey, dalam penyempurnaan kuasa titik 2, maksimum dia X dia. X dia ambil kat dalam ni. Jadikan dia sama dengan kosong. Jangan hafal eh. Ramai budak hafal. Saya tak nak awak hafal. Awak ambil yang warna hijau saya bulatkan buat sama dengan kosong. Jadi X kamu dapat 2 per P. Tapi dekat soalan dia kata X ni negatif 1 Jadi kamu compare lah Awak dapat 2 uh, per P Soalan kata negatif 1 Jadi 2 per P sama dengan negatif 1 Jadi P Darab dengan negatif 1 Negatif P sama dengan 2 Maka P sama dengan negatif 2 du, Oh X tu tak ambil eh X Tak maksudnya oh. tak, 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 Dia X sama dengan Haa uh, eh. Ah, okay. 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 Dah dapat P kita negatif 2 Kita ambil yang ini Negatif 4 P P kita adalah negatif 2 tolak Q Ini adalah Y Apa Y kita? Y kita ialah Li 5 sama dengan Li 5 Negatif 4 bagi negatif 2 2 2 tolak Q sama dengan Li 5 negatif Q Sama dengan 5 tolak 2 Jadi Q kita dapat Negatif 3 boleh? Oh, di kalau kat dua bracket tu cari y eh. Di, di Macam mana? Ah, ya. Yeah. Yang yang kat luar ni uh, awak punya y. Nilai maksimum atau minimum ataupun titik y. Oh, okey. Okey, boleh. Boleh. Eh? Jadi, kat sini awak uh, dapatlah selesaikan. Kalau lah soalan tanya contoh eh, contoh eh. Uh, A-nya, A-nya, dia kata A-nya uh, H. A-nya H. Soalan tanya julat bagi H. Apa jawapannya? Kurang daripada kosong. Ya, yeah. julat dia akan buat H kurang dari kosong. Kenapa? Sebab graf dia graf negatif, masam. Bila dia masam, maka dia kurang dari kosong. Boleh? Boleh tak? Boleh. Ala ala Safra punya suara. Okey. Ah uh, okey ni tadi saya dah buat. Okey sekarang ah uh, okey tengok soalan nombor 5. Soalan nombor lima pun sama. Awak nampak tak? Dia bagi dalam kodratik. A-nya apa? Senaraikan. A kita negatif tiga. Okay awak try buat soalan nombor 5 ni Jom try buat sama-sama Okay awak buat Saya tunggu sekejap Saya tengah nak beralih tempat ni Nombor 5 tu A nya apa A nya Gantikan nilai A nya apa B nya apa Boleh tak A nya apa kat situ Izol, mana Izol? Senyap je. Akil. Akil ada lagi? Ya, yeah, cikgu. Okey, boleh Akil, boleh gerak. Apa A kat situ? Mika Ibi. Apa A kat situ? Ha? Apa dia A-nya? Eh, tak ada orang. Ui, mana <tis> korang? Apa A? Negatif A dah... Ah, A negatif B-nya? Negatif satu. Eh. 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 Ah. Kan cikgu. Ya, B-nya yeah, negatif gila. B. C-nya? A. Ya, yeah, C nya A. Masuk dalam formula. Masuk formula, dia kata mempunyai nilai maksimum 6. Apabila X negatif 2. Alhamdulillah. Kalau nak silam. Jadi awak buatkan penyempurnaan kuasa 2. Okey, buat penyempurnaan kuasa 2. Seperti yang saya dah buat tadi. Okey, cuba buat sekejap. Cepat tak? Allah, berpanas ya.

negatif B. C, A. Ha, masuk formula. Tambah B per 2A kuasa 2 tolak. B kuasa 2 per 4A tambah C. So, negatif 3 X. Negatif-negatif. So, dia akan jadi positif B per 6. Kuasa 2 tolak, tolak, tolak jadi positif. So kat sini akan jadi uh, tambah B kuasa 2 per 12 tambah A. Ah, macam tu. Okay. Jadi awak nampak macam ni eh. Dia kata nilai maksimum dia 6. Nilai maksimum 6. Kat mana nilai maksimum? Cuba bagi tahu saya. Mana yang dikatakan nilai maksimum? Dekat yang saya dah buat ni, mana yang dikatakan nilai maksimum? B kuasa 2 per 12 sama 9. Ah, tambah A. Okay, tambah A. Jadi kat sini dia kata X sama dengan negatif 2. X nak dapat dari mana? Ambil dalam bracket. X tambah B per 6 sama dengan kosong. X sama dengan negatif B per 6. Dia kata apa? Dekat soalan dia kata X sama dengan negatif 2. Soalan kata X sama dengan negatif 2. Jadi saya compare negatif, uh, negatif B per 6. Tapi soalan kata negatif 2, 2, Jadi B saya dapat 12. Faham? Faham tak? Saya Fah. uh, Sebab tu saya tak nak awak hafal. Nak cari X-nya ambil dalam bracket jadi sama dengan kosong. Okey, settle dapat B masukkan. B kuasa 2. 12 kuasa 2 bahagi 12 tambah A. Dia kata sama dengan 6. Maksimum dia kata 6. Jadi 12 kuasa 2, 144 bagi 12. Eh, dapat 12. Jadi 12 tambah A sama dengan 6. Maka A saya dapat negatif 6. Maka dapatlah nilai A dan nilai B. Masih menggunakan penyempurnaan kuasa 2. Okey. Ya. Yeah. Kenapa nilai maksimum tu B kuasa 2 per 12 tambah A? Uh, ini sebab negatif, negatif. Ni negatif B kuasa 2 positif. So dia negatif. Dia positif tapi kat luar dia negatif jadi dia negatif lah. Negatif B kuasa 2 per 4 dan negatif 3 negatif 12. Jadi negatif B kuasa 2 per negatif 12 maka dapatlah B kuasa 2 per 12. Tambah A. Sebab kamu menggunakan hukum kan formula tadi A X tambah B per 2 A kuasa 2 tolak B kuasa 2 per 4 A tambah C. C saya A. Masuk saja dalam formula. Baik, cikgu. Uh. Hmm. Okey, boleh? Cikgu, cikgu. Ya. Yeah. Yang bawah tu kan 12 kuasa 2 per 12 tambah A sama dengan 6 tu kan? Uh -huh. 6, 6 tu ni? apa benda ni? Dia. Ni, dia bagi nilai maksimum. Dia bukan nak cari Y ke? Uh, nilai maksimum tu kan Y. Kalau kalau, kat graf, kalau kat graf ni lah. Tapi soalan 6 ni tak berkait dengan atas. Oh, nilai maksimum Y eh? Uh, ah, nilai maksimum Y dia. Kalau paksi simetri ni kan. Titik ada X ada Y. Nilai Y saja. Paksi simetri ambil X saja. Okey. Oh, okey. Okey hmm. okay, dah? Boleh? Eh? Okey, try soalan nombor 6. Look at that. Tadi tadi saya tak buat. Yes, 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 yes. Okay dah? Dapat tak? Dia kata sini kan awak tengok eh. Rajak yang 10.26 titik dua enam. Ialah titik maksimum pada graf. Ah. Jadi awak nak kena pandai-pandai cari nilai ni. Eh tak dapat cikgu. Haa. <Tan -tan> Okey, orang lain dapat tak? Okey, kalau tak dapat saya tunjuk eh. Sebab tu sebenarnya soalan ni dia sama je tau. Dia pusing-pusing. Ha, uh, eh. eh. Ya. Yeah. Okay. So, awak tengok dekat sini kita susun. Dia jadi macam ni tau. Y sama dengan negatif A. X tambah K kuasa 2 tambah H. Okay. Jadi kat sini sebenarnya 6 tu duduknya di mana? 6 tu duduknya dekat H. Ah. Dan awak nampak X nya ialah 2. Jadi dalam bracket X... Kalau X sama dengan 2, bermakna dalam bracket adalah X tolak 2. Tolak 2 kuasa 2. Ha, itu dia. Jadi sekarang kita yang tak ada adalah A. Jadi kalau awak tengok nak cari A, 26 kita dah gunakan untuk uh, nilai K dan nilai H. Nak cari A kita gunakan titik kosong 4. Yaitu Y dia 4 Negatif A X kita ko, kosong Kuasa 2 tambah 6 4 sama dengan Negatif 2 kuasa 2 4 So dapat negatif 4 A Tambah 6 Negatif 4 A sama dengan 4 tolak 6 negatif 2 Jadi awak akan dapat A dia Eh betul tak Haa ah, jap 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 Sini Negoti 2 kuasa 2 negoti 4. Oh oh. Ni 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 ni. Ini negoti 2. Oh, uh, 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 uh. Betul tak saya buat ni? 4. Y nya 4 X kosong. Negoti 2 kuasa 2 4. 4. Jadi negoti 4 A tambah 6 tambah 6 tolak 6 lagi ah betul lah betul lah betul eh ah, saya pun jadi confused tau sebab kepala saya memikirkan dia graf negatif kenapa saya dapat a positif sebab kat sini dia dah letak negatif so kita dapat a dia adalah 2/4 atau 1/2 ah jadi kita dapatlah a so kat sini kita akan senaraikan k kita ialah k-nya bukan 2 ya ah, ramai orang kata k 2 Ni ambil semua ni, K, K kita negatif 2, H kita ialah 6 dan kita punya A adalah negatif, eh sorry. A kita adalah 1 per 2. Nampak? Cikgu? Ya. Yeah. Macam mana yang kan dekat yang barisan nombor 2 tu Dia jadi Y bersamaan negatif A, X tolak 2, kuasa 2 semua tu kan Macam mana X tu boleh jadi negatif 2 sedangkan Yang cikgu kata tadi X tu bersamaan dengan 2 Okay sekejap ya Sekejap ya Okay ini sebab saya dah kata tadi awak jangan hafal. Awak ambil formula dia nak cari X mesti ambil kat dalam sama dengan kosong. Ha, kalau tak nanti awak pening kenapa dia mesti jadi macam tu awak kata. Jadi ceritanya awak akan ambil apa-apa yang dalam bracket mesti jadi sama dengan kosong. So X tambah K sama dengan kosong. X kita adalah negatif K. X kita negatif K. Sekarang dekat soalan apakah X kita dekat graf ni? Dua. Dua. Jadi negatif K sama dengan dua. K ialah negatif dua. Aha. Saya tak nak pelajar hafal. Oh, negatif, positif, positif ni. Tak mau. Mesti ambil dalam bracket sama dengan kosong dan you compare kan nilai X yang ada. Hati-hati kalau keluar soalan macam ni. Eh? Okey, dia kata persamaan bagi lengkung yang terbentuk apabila graf ditunjukkan itu dipantulkan pada paksi X. Kalau graf itu dipantulkan pada paksi X, graf ini akan jadi begini. Ah ha, gitu. So, apa yang berubah? Okey, persamaan A-nya. Uh, A A-nya jadi apa? Negatif. Uh, A-nya jadi negatif. Negatif-negatif dia jadi positif. So, Y sama dengan uh, kita akan dapat 1 per 2. Jadi positiflah. X-nya tak akan berubah sebab X-nya ke kekal. Okey, jadi X-nya masih tolak 2 kuasa 2. Tetapi nilai Y yang tadi 6 Dia akan ke bawah jadi negatif 6 ha, Itu dia punya persamaan Kalau dia kata dia dipantulkan paksi Y Kalau dia dipantulkan paksi Y Dia berbeza pula kalau dipantulkan Pak Y macam tu, jadi persamaan dia, persamaan kita akan jadi kalau dipantulkan Pak Y, ya, you akan dapat Y sama dengan dia kekal negatif 1 per 2, X 2 ni yang uh, X ni yang berubah. So ini kuasa 2, Y dia kekal. Uh, itu dia. Boleh? Senyap. Hilang dah. Okey. Boleh ya? Saya harap boleh untuk pantulan tu. Dan awak kena ingat eh, aa, saya dah pernah dah pernah bagi tu, tunjukkan apakah kesan perubahan pada graf sekiranya A-nya membesar, A-nya mengecil. Ah tolong tengok balik yang itu. Itu memang ada. Okay, next you tengok. Ini masih lagi. Kalau awak tengok, saya berulang lagi benda-benda yang sama. Ah, Jadi, awak kena hati-hatilah kan? Maksudnya benda tu sangat penting. Dia kata dia beri fungsi kodratik benda ni. Cari koordinat titik maksimum. Kalau dia koordinat maksudnya you can ada X, ada Y. Kalau dia kata paksi simetri X saja X sama dengan. Kalau nilai maksimum atau minimum ambil Y. Ha, jadi kat sini lepas awak buat, awak kena lakarkan graf. Ha, boleh tak? So kat sini pun sama buat penyempurnaan kuasa 2. Tolong buat soalan nombor 9. اي okay. Buat tak ni? Jangan korang senyap eh. Saya tunggu korang buat ni. Buat tak? Buat. Buat eh. Panas cuaca hari ini. Dah settle.

Gel yang graf tu sangkut cikgu. Sangkut eh. Okay. Eh. Okay. Apa persamaan awak dapat? Persamaannya mana? Ah uh, lepas awak lakukan penyempurnaan kuasa dua. Uh, ke koordinat? Ah, uh, maksudnya ungkapan dia yang AX X oh. tu dapat apa? Oh. Uh, ah negatif satu. Negatif satu. Bracket. X mm -hmm. tambah 3 per 2. Tambah 3 per 2. Um, bracket square. Mm -hmm. Tambah 25 per 4. Haa uh, tu, uh, tu lah. Okay. Tu je. Bunyinya macam nak ada lagi tu saya. <laughs> <laughs> okay orang lain dapat tak? Orang lain sama tak? Sama. Sama. Okay. Sama, Jadi sama. kat sini graf dia negatif. Okey, ingat eh. Nak cari koordinat, ambil dalam bracket sama dengan kosong. Biasakan buat macam ni. Jangan hafal-hafal. Ha, itu X-nya. Jadi bermakna koordinat kita adalah negatif 3 per 2, 25 per 4. Jadi graf kita masam negatif 3 per 2, 25 per 4. Bila nilai X negatif, bermakna paksi Y-nya berada di kanan titik. Okey, kemudian dekat sini adalah 25 per 4. Apakah C? C kita ialah 4. Bermakna pintasan di sini ialah 4. So, paksi X di bawah. Dah. Okey. okey, okey. Okey, okay, tapi soalan limit dia kata nak daripada negatif 4 sampai 2 sahaja. Okey, kalau negatif 4 sampai 2, maksudnya kita kena tengok X negatif 4. Masuk dekat kalkulator. 4 tolak. Kan, tengah kalkulator 4 tolak 3 darab 4 tolak. Eh, sorry. 4 pula negatif. Negatif 4 dan dalam bracket negatif 4 kuasa 2. Tekan kalkulator. So ini dapat 12, 4, 16, tolak 16, kosong lah kan. So sebenarnya aa, dekat sini alamat dia terpadam semua. So sini negatif 4 dan dia begitu. Oh, oh sorry. Saya ubah. Okey, sini 4 awak. Okey, jadi ini negatif 4, 2, 2 ni awak tengok X2, gantikan X2. 4, 4, tolak 3, darab 2, tolak 2 kuasa 2. Okey, so dapat dekat sini uh, negatif 3, darab 2, negatif 6. Negatif 6, sini 2 kuasa 2, 4. Kan 6, tolak dengan 4. Um, uh, betul tak ni? Negatif 6, negatif 4, negatif 10. Negatif 10 4, Berapa? Tekan kalkulator ni dapat negatif 6 eh? Betul tak? Betul, betul. Betul. Bermakna awak kena teruskan. Awak kena buat sini negatif 6. Di sini 2. Ha, itu graf awak. Sebab dia bagi julat. Nilai X dari negatif 4 sampai 2. Untuk nilai X nya 2, dia punya Y negatif 6. Jadi kita kena teruskan macam itu. Faham? Boleh? Akram tadi kan? Ah, uh, uh, dah boleh dah. Boleh okay, eh? Okey. Soalan C, julat sepadan Fx. Julat sepadan Fx maksudnya nilai Fx paling kecil sampai paling besar. Jadi negatif 6 Fx 25 per 4. Ha, macam tu. Okay? Boleh eh? Okay, next. Ah, ha, dia kata bentukkan persamaan. Ha, ni macam biasalah kalau bentukkan persamaan tak ada masalah lah eh. Okay, ni dia kata ni, ni pun tak ada masalah. Okay, jangan risau. Apa dia nilai H dengan nilai K? Nak mudah, awak bentukkan je apa, apa persamaan. Nak bentuk persamaan, bila dia 1 per 3 kan, hasil tambah punca. Sama dengan 1 per 3 tambah dengan negatif 2 tekan kalkulator. Hasil darab punca ialah 1 per 3 darab dengan negatif 2. So, sini awak dapat apa? Eh, uh, berapa ni? 3 negatif 6, negatif 5 eh negatif 5 per 3, negatif 2 per 3. Jadi persamaannya X kuasa dua tolak hasil tambah punca X. Tambah hasil darab punca sama dengan kosong. Darab semua dengan 3. 3X kuasa dua negatif-negatif tambah 5X tolak 2 sama dengan kosong. Ini satu cara. Satu lagi cara, bila dia bagi nilai ini, guna je cara matematik. Apa dia? Kalau dia kata X-nya 1 per 3, x-nya negatif 2 dalam bracket 3x tolak 1 dalam bracket x tambah 2. Dia nak persamaan kuadratik so you expand. Ha, jadi maksudnya you akan dapat jawapannya ialah 3x kuasa 2. 3 darat 2 tambah 6x tolak x tolak 2. 2. Selesaikan masih dapat jawapan yang sama. Faham? Boleh eh? Tengok dia kira reverse kan cikgu kan. Ya yeah, reverse. Yang ini follow. Ini follow step. Yang ini reverse. Ha, tak ada tak ada masalah. Tak kisah. Dia nak jawapan ni je. Ha, yang tak boleh kalau kamu biarkan dia dalam pecahan. Boleh eh? Boleh? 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 Okay next. Boleh. Uh, kamu tengok di sini. Diberi bahawa 4 dengan K adalah punca. Punca, kalau dia cerita punca, awak boleh tengok sini. Soalan dia, kita tengok eh. Kita ada hasil tambah dengan hasil darab punca. Apa dia hasil tambah punca? Hasil tambah punca adalah formulanya negatif B per A. Jadi tengok dekat sini negatif B. Negatif B, B-nya ialah negatif 5. Negatif B per A. Ah, ha, macam tu. Sama dengan apa? Sama dengan 4 tambah K. Selesaikan dapatlah nilai K. So sini awak dapat 5 sama dengan... Oh, sorry, okeylah. Saya buat satu-satu. Tambah K. Jadi K-nya dapat 5 tolak 4. Jangan buat macam ni ya. Kena tuliskan K sama dengan 1. Okey, kemudian kita nak hasil darab punca. Sebab kenapa guna hasil darab punca? Sebab K H ni kat situ. Hasil darab punca adalah C per A. C kita H per 3. Hasil darab punca iaitu H darab K. K kita dah tahu satu. Kan sebab dia kata ni, ni dia. Jadi sama dengan uh, mana dia? Eh, saya buat mana ni? Astaghfirullahaladzim. Soalan ni kan? Betul tak? Saya silap eh? Ni kan? Ni kan? Allah Akbar. Hasil darat punca saya iaitu kat sini adalah P tambah 7 per 1. C, C nya adalah P tambah 7. A nya ialah 1. Jadi ini sama dengan apa? Okey, dekat sini dia kata hasil darab punca kita dia kata diberi bahawa 4 dan K adalah punca. Yang ini adalah ini. Jadi 4K. 4 darab K. K kita satu. P tambah 7 sama dengan 4. Jadi P sama dengan 4 tolak 7. P sama dengan negatif 3. Faham? Boleh tak? Boleh. Boleh. Okey. So ini tak ada apa-apa. Ni macam biasa. Masukkan F2. GF2. Ingat eh. Kalau GF2 ni. Boleh gabungkan G dengan F. Maksudnya buat dulu. Buat G dengan F. Okey. Tapi yang ni panjang. Saya tak suka. Ha, tapi tak apa saya tunjuk. Sebab ada orang yang buat macam tu. Jadi dia maksudnya gabungkan G dengan F. F ni adalah 2X tambah 1. G nya 3 tolak K. X nya 2X tambah 1. Lepas tu baru masukkan 2. So uh, Inok dapat 3 tolak 2 KX tolak K. Ah, ha, ni dia kata masukkan jadi GF2 sama dengan negatif 7. Jadi 3 tolak 2 K, X nya 2 tolak K sama dengan negatif 7 selesaikan. Okey, saya tak gemar sangat yang ini. Saya lagi suka bila dia kata GF2 sama dengan negatif 7, buat dulu F2. F2. Apa F2? Maksudnya masukkan X dekat 2. 2 darat 2 tambah 1 dapat li 5. Jadi apakah F2? F2 ialah 5. Buat G5. G5 apa? 3 tolak K li 5. Sama dengan negatif 7. Jadi 3 tolak 5 K sama dengan negatif 7. Negatif 5 K sama dengan negatif 7. 10K nya dapat 2. Yang ini pun kalau selesaikan sama. You dapat 3 tolak 4K tolak K sama dengan negatif 7. Negatif 5K sama dengan negatif 10K nya still dapat yang sama. Ha, cuma dekat sini bahayanya bila kamu nak buat gabungan G dengan F. So ini lebih mudah sebab you gantikan dulu siap-siap nilai F. Clear? Boleh? Respon sikit okey tak okey go. okey so sekarang kita tengok yang ini ah uh, ini sonsang k sama tak boleh kosong kenapa k tak boleh kosong sebab kalau kita gantikan k kosong kat bawah ni jadi kosong bila bawah jadi kosong make error lah sebab kalkulator tak boleh bahagi dengan nombor apa-apa uh, nombor pun tak boleh bahagi dengan kosong so ini apa yang perlu kamu buat kita akan Uh, apa ni sonsangkan. Dia bagi F. So ingat saya ada ajar cara cepat. Okey, you akan susun Fx, you akan buat let like Y equals to 2X tolak 3 per 2K. ah ha, yang ada X duduk di bawah ada X Tapi dekat situ tak ada X So kita terus dapat jawapan Inverse of Fx Tukar tempat Jadi 2K naik atas Tukar tempat yang turun ialah nombor 2. Tukar tanda negatif akan jadi positif. Jadi awak nampak dekat sini tambah 3, sini pun tambah 3. Jadi you compare 5x sama dengan 2kx. X buang maka K nya dapat 5 per 2. Dah dapat K per 2 nampak M ni M nya bawah. M sama dengan 2 selesai. Boleh? Yang ini sonsangan G masukkan 7. Sonsangkan lah. Sonsangkan. So, you akan buat like Y equals to 4X tambah 3Y tolak 3 per 4 sama dengan X. Ha, okey. Jadi, lepas tu awak masukkan nilai X-nya tu, 7. Lepas tu gambungkan GFX buat macam biasalah Buat fungsi gubahan. Okey. Okey. Okey, okay, nombor enam belas try. Cikgu. Ya. Yeah. Tengok WhatsApp. Tapi awak boleh nampak tak saya uh, bila saya share ni sekarang bila awak boleh join? Nampak, nampak. Ah, nampak tak apa. Sebab saya record ni nanti awak, awak boleh tengok balik. Okey. Okey, sonsangkan apa dapat jawapan sini? Dua. Dua. Okey, yang lain dapat tak? Orang lain dapat? Saya dapat negatif dua. Ya. Okey, kita tengok. Jadi, you dapat sini Y tambah dua per tiga ialah X. Jadi, sonsangan F. X ialah X tambah 2 per 3. X yang 4, 4 tambah 2, 6 bahagi 3. Kenapa dapat negatif? Mana silap? Oh, saya ni tukar, tukar tempat tu salah. Uh, okay. GF. Buat macam biasa lah eh. GF. GF jangan kata cikgu uh, apa bab 1 tak tahu ah ni saya dah buat dah semua ni. GF apa F 3x tolak 2. GF F fungsi pertama. Kita tengok pada G. G kita 2x kuasa 2. 3x tolak 2 kuasa 2 tolak 3. Okey, dekat sini ramai pelajar bagi darab. No, salah. Okay, sebab dia kena expand dulu. 3x kuasa 2, so you dapat 9x kuasa 2. 3x darat negatif 2, negatif 6 darat 2, negatif 12x. Tambah 4, tolak 3. 18x kuasa 2, tolak 24x. Tambah 8, tolak 3. 18x kuasa 2, tolak 24x. Tambah 5. Boleh? Ha. Jangan darab dalam Ramai orang darab dalam baru kembangkan Salah Okey ya eh? Okey ha. Saya harap yang ni semua orang dah okey Tadi form 4 Eh form 4 semalam Semalam grup yang terakhir semalam Okey masih ada Irfan ada tak Irfan Irfan 4B ada tak Tak ada eh? Eh? Jadi kalau siapa yang ada sangkut lagi hati-hati eh. Dia sebenarnya dalam peperiksaan dia tak bagi tahu pun awak nak kena guna, guna kaedah apa. Jadi gunalah dan awak campur-campur pun tak apa. Okey. Kalau saya uh, saya tak kata guna kaedah ini mana nak. Dia ikut pada soalan Contoh kalau soalan yang macam ni Saya tak akan guna kaedah penggantian Sebab saya Kalau saya gantikan macam mana pun Dia akan wujudnya pecahan Ah yang ini tak apa sebab dia ada x dia ada y. Ah so yang ini apa yang saya buat saya akan hapuskan. So saya akan tengok mana yang sama. Saya nampak yang sama adalah y. Jadi macam semalam aa, ada pelajar form 4 dia akan saya ajar kamu tekan kalkulator. Lepas te tekan kalkulator you boleh tahu dah nilai x y z. Ah dia pergi cari dulu nak dapatkan nilai itu. Jangan. Jangan awak aim nak cari apa dulu. Ha. Okay, sekarang ni tengok yang mudah awak nak buat. So saya akan hapuskan Y. Kenapa? Sebab dah sama dah 5, 5. Jadi saya akan buat persamaan pertama. Oleh kerana tandanya berbeza, maka saya tambahkan dengan persamaan kedua. Tuliskan balik 7X tambah 5Y. Hati-hati ya kat sini rugi tau. 7 markah. 3x tolak 5y tambah 2z sama dengan negatif 8. Saya dah kata guna operasi tam tambah. 7 tambah 3, 10x. 5 tambah negatif 5 habis. Negatif 3 tambah 2, you dapat negatif z. Sama dengan 16 tolak 8, you dapat 8. Okey, maksudnya kita tinggalkan x dengan z. Dan yang seterusnya, kita tengok ini 5, ini 3, ini 5, ini 3 pun tak boleh nak selesaikan terus. Bila tak boleh nak selesaikan terus, nak tak nak kita kena samakan. Jadi saya akan darab 3, yang ini saya akan darab 5. So 3 darab 3, 9x tolak 15y tambah 6z sama dengan negatif 24. Yang bawah 5 darab 5, 25x, 3 darab 5, 15y, 7 darab 5, negatif 35z sama dengan kosong. Sekali lagi kita tengok tandanya tak sama, tanda tak sama kita guna operasi tambah. 25 tambah 9, 34X, Y-nya habis. 35, 6, negatif 20, 9Z sama dengan negatif 24. Jadi dalam kes ini kita ada dua persamaan yang baru. Jadi awak nampak ni saya akan tukarkan Z akan jadikan dia punya rumus dia Jadi 10X-8 sama dengan Z Ataupun ingat saya nak Z Kekalkan Z duduk diam-diam Sama dengan 8-10X Saya nak Z So sama dengan 10X-8 Maka saya masukkan dekat sini 34X-29Z Z saya 10X tolak 8 Sama dengan negatif 24 Jadi saya menggunakan kaedah penghapusan dan penggantian Saya tak gunakan penggantian awal-awal untuk soalan A Sebab semuanya akan jadi pecahan Saya tak nak jadi pecahan nanti susah So awak selesaikan 34X Tolak 290X Tambah berapa 98? 72 72, 16, 2 Berapa? 232 eh Berapa? Malah nak kira. Saya tak ada, tak ada kalkulator. Berapa? 29.8? Betul tak? 2, 3, 2. Ah, okay. 2, 3, 2 sama dengan negatif 24. So, 3 pun... Ah, okay. So, apa? 3 4, 290. So, dah apa? Negatif 200... Berapa? Ah, uh, 56 eh. Sama dengan negatif berapa? 6, 5, 2, 5, 6. Betul? Jadi X-nya dapat 1. Dah dapat X masuk Z. Okey, 10 X. Betul? Cikgu, okay, cikgu. Ya, yeah, ya. Yeah. Betul lah. Kita contoh kan kalau soalan tu. Hmm? tanya gunakan kaedah penghapusan. Tapi ke, boleh ke buat penggantian bawah ni? Kalau dia kata guna kaedah penghapusan, maksudnya semua mesti penghapusan. Ah. Uh, ah, okay. uh, tapi peksa dia tak pernah pun kata guna kaedah apa. Cumanya sebab dia nak memperkenalkan dalam apa sukatan dia akan memperkenalkan cuma sebenarnya saya tak tekankan lagi uh, untuk penghapusan gauss. Okey, uh, penghapusan gauss ni adalah satu method untuk kamu selesaikan ni tapi dia agak panjang juga. Ha, tapi nantilah, nanti saya akan buat juga. Sebab setakat ni kita macam, macam uh, nanti saya cek balik, saya tak berani nak kata. Tapi dia ada. Jadinya uh, cuma sekarang untuk peringkat yang ni kita tak memberi penekanan menggunakan uh, penghapusan gauss. Walaupun itu adalah salah satu cara. Okey? Boleh eh? Okay, ini ini macam biasalah awak tengok tadi. ni semua kita dah buat tadi. Form 4 dah buat, form 5 dah buat. Jadi pastikan korang 10 markah. Form 4 punya, ah bagian C memang dua soalan ini maksudnya dia 20 markah. Lepas tu dia ada lagi satu soalan. So, 20 lebih untuk satu tajuk ni saja. Ah kan? Then, sistem persamaan ini kalau ada satu soalan pun dah 7 markah. Ah jadi maksudnya kalau awak cover dua topik ni memang awak dah boleh dah 30. 30 lebih lah. dah boleh dah 30 lebih. Uh, okay, itu untuk budak form 4. Untuk form 5 uh, pun dia merupakan tajuk yang penting lah. Macam yang saya terang-terang semua ni nanti yang ni tadi tajuk fungsi ni dia akan ada dalam kertas satu. Kalau satu soalan markahnya minimum pun uh, ma sorry kalau kertas satu bagian A. So kamu dah ada markah kat situ paling-paling tak. Uh, kalau kertas dua ada, kertas satu ada. So untuk untuk bab satu, bab dua tadi you dah boleh dapat skor 10 ke 15 markah. Untuk dua topik per dengan 160. So hampir menyumbang kepada 10% awak punya markah. Boleh? Boleh? Eh? So uh, untuk form 5 esok malam saya akan buat online lagi. Form 4 saya dah tak buat dah. Okay so buatlah latihan. Uh, cuba skor dapatkan yang okay untuk awak punya mid year. Ha, eh. awak punya mid year ni kena okey supaya awak rasa uh, awak lebih confident untuk meneruskan awak punya perjuangan dalam MMA. Boleh? Okey, so kalau tak ada apa tahniah pada 22 orang, 21 orang yang join. Yang tak join nanti boleh tengok inilah rakaman. Boleh eh? Cikgu. Ya, yeah, ya. Yeah. Saya punya soalan semalam cerita. Tunjuk. Soalan awak yang mana? Yang oh. landa. Uh, share dekat telegram Dalam ya. grup uh. Esok okay. je lah Okay yang uh, Esok kenapa esok tak faham Kenapa esok Ryan Form 4 boleh ah, ni Esok je lah cikgu jawab uh, Soal IZUL Kenapa hmm. uh -huh. Ngantuk ngantuk Takpelah awak tidur lah saya nak menjawab soal IZUL Bukan jawab soalan awak Cikgu dah. Eh. Okey form 4 boleh kalau nak nak keluar boleh keluar sebab akak ni tanya tajuk vektor awak belum belajar lagi. Okey. Ni eh. Ah, ha, soalan B Roman 2. B Roman 2. Ni tadi ni macam yang tadi bila saya kata dia segaris. Bila dia kata segaris, awak buatlah PU sama dengan lambda PR. Kenapa saya ambil PR? Sebab ke atas ni dah ada PR. Ini dah ada PR. Okey, sat eh. Saya try boleh tak saya buat macam ni. Okay. Oops. Okay. Oops. Izal, apa jawapan PR awak, Izzel? Ni eh? Izzel? Uh -uh. Okay. So, sekarang dikata seterusnya, titik jika titik P, you segaris. Saya dah sebut tadi eh. Segaris selari. Okay, lambda. Semua guna, eh, apa ni, nisbah. Semua guna lambda. Cuma bila dia segaris, dia cuma ada tiga huruf. Kamu akan menggunakan huruf yang sama. PU sama dengan lambda PR. Huruf yang sama ialah P. Kenapa saya ambil PR? Sebab PR dah ada ke atas. Bermakna saya perlu cari PU sahaja. Ah, ha. Kalau dia kata selari, kamu akan jumpa contohnya sini A, B, sini PR dia akan kata A, B sama dengan lambda P, R. Ada empat huruf ke empat-empat huruf tak? Sama. Okey. P, U sama dengan lambda P, R. Apakah P, U? Soalan atas dah ada. Ha, ungkapkan P, U dalam sebutan K, X dan Y. So, awak dapat yang ini. Okey, P, U awak adalah 6 X tambah K, Y. Sama dengan lambda P, R. P, R awak, awak dapat yang atas ni. Iaitu 2Y tambah 8X. Jadi, sekarang kita akan compare. Okey, sebab soalan kata kat sini nak nilai K. Bila nak nilai K, saya cari dulu lambda. Lambdanya ada dalam Y. Jadi K, Y sama dengan 2 lambda Y. Y, Y habis. Jadi lambda adalah K per 2. Lepas tu kita ambil 6X sama dengan lambda 8X. Okey, jadi X, X habis. Lambda kita adalah 6 per 8. 6 per 8 bahagi 2, 3, 4. Soalan nak K, jadi K per 2 sama dengan lambda. Lambdanya 3 per 4. So, dia akan dapat K sama dengan 3 per 4 darab dengan 2. So, selesaikan kat situ awak akan dapat jawapannya berapa? Uh, 2, 3 per 2. Itu K awak. Dah, tu je. Oh, okay. Thank uh, you. okay. Jadi, dia apa-apa pun cari lambda gunakan lambda. Ha, eh, segaris, selari, semua. Memang soalan ini ada eh. Cuma bentuk lah. Maksud saya vektor-vektor bentuk-bentuk ni. Ha, ini, ha, ni bentuk-bentuk ni. So, kena tengok balik. Okay, lagi ada soalan lagi? Dah. Cikgu, cikgu kita yeah. satu dengan kertas dua kan? Kertas satu. Dua, dua, tu sekali 160 kan? Ah, eh? ha, kertas satu 80, kertas dua 100. So, total markah oh, ialah 180. Ya, yeah, 180. Banyak Memanglah. Memang le. Sebab tu saya kata kalau awak eh awak tengok eh kertas dua kita aim kertas dua dulu. Bahagian C bahagian C you mesti score dua puluh markah. Apa-apa tajuk tak kisah. Bahagian B dia ada tiga soalan. Okey ada tiga empat uh, kan, awak kena pilih tiga kan? Uh, eh sorry ada lima awak kena pilih empat sorry. Jadi empat puluh. 40 tu terdiri daripada oh sorry sorry bahagian bahagian B sekarang saya rasa dia 30 markah bahagian uh, a a yang ni bahagian B kan dia ada empat soalan 3 markah ah uh, kalau dulu dia lima soalan jawab empat sekarang dia empat soalan jawab tiga yang ini dah wajib awak tahu apa yang nak jawab nombor indeks kan nombor indeks dan tajuk segitiga ataupun uh, apa ni yang graf tu yang ada r tu so pilih lah mana satu ni Antara 3 ni ini awak dah belajar awak jawab 2 saja. Full mark kena 20 markah. So ini 20. Bahagian B awak ada 3 soalan. So awak kena ada 30. Kat sini apa dia? Ini hukum linear. Okey, ini apa? Ini vektor. Okey, kat sini apa? Mungkin dia tajuk bulatan. Sini apa lagi Mungkin dia akan berada Pada sebab bahagian B ni Tajuk-tajuk yang biasa duduk dalam bahagian B Banyak yang kita tak ajar lagi So targetlah 3 ni 3 ni awak dapat 30 markah Dah 50 Bahagian A yang macam-macam Ada apa dia Ada sistem persamaan Ada tajuk fungsi Ada linear, ada log Kan pastu tu kat sini kalau lah awak boleh score dapat 20 ke kan. Awak dah dapat 70 dah kat sini. Per 100. Ah ha, kertas satu nak berapa? Kertas kat satu dia awak tajuk-tajuk yang nak belajar ni. Ah ha, kalau janjang pun tak susah sebenarnya janjang. Cuma awak ingat pada apa yang saya pesan. Bila soalan kata janjang tengok dia nak luas ke dia nak perimeter ke. Awak senaraikan dulu yang itu. Ha, macam tu. So insyaAllah tak ada masalah. Ha, sebab tu saya kata kalau awak betul-betul tak ada pelajar yang gagal. Sepatutnya, sebab dah bincang banyak kali topik-topik yang sangat penting Boleh? Cikgu, yeah. yang masuk cikgu dekat B tu cikgu yang belajar maksud dia? Ah, dia ada uh, tajuk, maksudnya tapi tak masuk lah untuk media ni tak masuk Maksudnya oh. SPM tajuk probability distribution, tajuk trigonometry, tajuk differentiation and apa pembezaan pengamiran Ah, ha, hmm. ah, ha, Semua-semua tu tajuk yang kamu belum belajar Jadi kita tak hmm. masukkan Sebab tu saya kata kat sini limit sikit tajuknya Tapi bahagian C dah memang macam SPM Bahagian B ni tak Bahagian B ni sebab banyak lagi tajuk yang tak belajar Oh, faham, hmm. Tapi tak adalah keluar ah, ha, Tajuk tak belajar hmm. tak keluar lah Okay? Yeah. <coughs> hl Hukum linear Hukum linear hmm. R tu R Mana R? Tu oh, and i segi oh yang itu yang graf yang ada r tu apa pengatur cara ni yeah. Alah ha ala yang kawasan berloreknya kita letakkan r oh. tu. ha tu oh, ha so itu ingat eh lebih besar lebih kecil Try lah jawab satu soalan cari satu soalan ha jadi at least awak backup juga jangan langsung oh tak nak lah aku tak nak jawab ni aku nak tengok segi tiga dibuat je segi tiga keluar tak boleh jawab Lupa formula bagai? ah uh, so ready juga dengan ya, pengatur caraan linear. At least tahu nak buat. Jadi kalau soalan segitiga tu keluar pelik, awak bolehlah juga jawab soalan penyesa, uh, apa ni, pengatur caraan linear. Kalau langsung tak tengok, nanti awak langsung tak boleh buat. Boleh? Ada apa-apa lagi? Ada soalan? Cikgu. Cikgu. Ya. Yeah. Cikgu. K kalau tadi kan, yang jawab tiga-tiga pun, -tiga, -tiga uh, cikgu kira kan? Yang bagian C tu? Uh. Uh, ambil dua je lah Dia sebab uh, Kamu wajib jawab dua Kamu jawab tiga ke Soalan SPM nanti ada empat Kamu jawab Saya pernah tanda tau Pelajar yang jawab semua soalan uh, Tapi markah dia memang full mark lah uh, Jadi markah Bila dia jawab semua soalan Markah dia jadi Dua puluh Seratus tiga puluh Tapi kita ambil seratus je lah uh, Macam tu dia tetap mengambil markah tertinggi Kamu jawab semua ke ha, Ambil markah tertinggi Sebab kadang-kadang pelajar dia tak pasti Aku boleh tak jawab ni eh Nak jawab ni lah Jawab ni sikit Jawab ni sikit ha, Macam tu So pemeriksa akan tanda semua Dan pilih markah tertinggi Okay Dah Tunggu, cikgu cikgu Ya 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 Formula jenjang dia bagi tak? Ada Oh ada okay. hmm. Formula Ada formula dia bagi aa eh uh, saya tengok set formula tak boleh nanti saya terkeluar ter soalan uh, cumanya kalau ikutkan SPM formula dia bagi dah banyak dah tapi SPM yang lepas uh, apa ni trial yang lepas kita cuma ada 24 formula tak silap jadi ada banyak lagi formula yang tak diberi jadi untuk trial ni kita ikut apa uh, yang itu dulu. Uh, walaupun sebenarnya kita tahu SPM dia bagi uh, apa ni formula banyak pun. Tapi jangan risau maksudnya formula yang, yang awak nak guna tu insyaAllah ada. Uh. Okay. Okay. Dah. Cikgu. Ya. Yeah. Nanti share ah. ni cikgu. Record. Okay. okay saya akan share, yeah. record. Share, record. Memang, record. Uh, share record. Dah? Tak nampak sekarang okay. slide cikgu. Tak memang dah tak ada slide apa dah, dah habis dah. Saya tak tak saya tak ada share apa. Hitam. Okey, so saya stop dekat sini. Okey, so hmm. ada masa lagi tolong pastikan awak semua ulang kaji lagi. Ha, eh jangan kalau boleh memang jangan lulus, eh jangan lulus, jangan gagal lah. Jangan ada yang tak lulus. Ha itu sebenarnya statement saya. Okey. Okey, jumpa lagi insya-Allah esok malam from 5. Okey, bye. Assalamualaikum. Jom, bye. Assalamualaikum.